Okay. Pasal QR ni. Okay. You tulis eh nota ni. You tulis. Untuk kita Malaysia. Okay, QR earnings uh, kena hati-hati bulan ini bulan yang perlu kita aduh, Q, Q1 Q1 bulan berapa? 13 Januari hingga March Okay Januari untuk March dia akan keluar pada next May Okay Q2 Okay April sampai Jun. Okey, dia akan keluar pada bulan 9. Apa 9? Ogos, Ogos. apa benda buat? Laptop ni banyak gangguan ni. Apa benda apa kau keluar ni? Okay Q3 dia akan keluar untuk Julai sampai September. Dia akan keluar pada November. November. Okay, Q4. Okay. Dia akan uh, untuk Oktober sampai uh, Disember. Dia akan keluar pada bulan Februari. The next Februari. Pastek. Okay, thank you. Okay. So bulan ini yang semua trader dia akan hati-hati sebab. Kalau QR up se, se sebuah syarikat tu tiba-tiba negatif yang saya cerita skembu tadi teknikal dia nampak nak naik tapi bila dia clear QR petang tu market dah tutup dia keluar QR esok dia terjun. Ah ha, sebab tu bulan ni bulan hati-hati untuk trader. Termasuklah bulan ni kan. Sekarang bulan Februari. Sekarang hmm. company tengah keluarkan QR ya untuk Q4. Ha, sebab tu kalau kita tengok dekat malaysia stock.biz Malaysia stock dot B. Okey, tengok eh. Malaysia dot B dah dah keluar kan? Ha ni untuk yang uh, semalam 25 Februari yang keluar. Apa yang positif semalam? Okey, cita positif. Episode. Okey, tu tak patut syariah. Ha. Uh. ah, Inflat. Okey, apa lagi? Ha. Uh. Mudah Jaya. Ha, ni yang tengok dia punya uh, keuntungan sampai 400%. Tinggi kan? E. Ha, Okey. Jadi kalau nak tengok klik je kat ni ni. Okey contohnya Merajaya. Okey. Kita tengok dia punya quarter report dia. Nanti petang ni kita belajar ni semua ni. Uh, market capital lah apa semua ni. Kita akan belajar petang ni. So tengok dia punya quarterly. Quarterly report dia. Ah ha, nampak. Dia sebelum ni daripada rugi, dia buat untung. Jadi benda-benda macam ni kita tengok cat dia, buka cat dia, tengok apa jadi pada cat dia. Right? So ingatkan saya, nanti dekat esok kita tengok Muda Jaya punya cat. Apa ada potential tak? Harga sekarang berapa Muda Jaya ni? Okey, harga sekarang wow. Syah minat ni, baru 18 sen. Ah, uh, ni Syah minat ni. Kan, keuntungan sebanyak Quarter tu quarter uh, 474%. Okey, year to year year of year a uh, 146%. Okey, thank you. Nampak? Sebelum ni dia rugi. So inilah yang kita kena tengok. Ah ha, ni ni dia masuk dalam a uh, fundamental nanti. Cuba nak ceritanya dari segi katalisnya kita nak cerita fundamental lagi sebab benda ni petang nanti kita nak akan bedah siasat satu persatu ni dekat fundamental. Inilah fundamental company. Dari segi background company ni eh? kan dia buat apa apa semua ini yang kita kena tahu. Cuma dari segi catalyst yang nak tekankan sini adalah dari segi QR dia. Okey, dari segi QR dia kita nak kena melihat kepada Janganlah. Ya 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 okey thank you. Okay. kita melihat kepada apa ni Prestasi company itu sendiri Dari segi QR Kena hati-hati Bila kita nak beli Sebab QR ni Salah satu catalyst Yang Sentiment Yang mempengaruhi Pergerakan sebuah Chart Naik turun Harga Boleh So inilah bulan-bulan Yang kita kena Perhatikan sebab tu hmm. orang akan, dia akan alert ni. Geruk akan alert. So hati-hati bulan ni bulan QR. Ha, orang akan cakap macam tu. Kan? Hmm. itu hmm. yang yang sebadak kena itu hari pasal ni. Ya? Pasal dia tak samin benda ni. Yang jadi isu sampai nyaman-nyaman dia benda ni. Ya? Ha, dia persoalkan dia dia punya apa? Encounter dia kan? Encounter dia cakap uh, apa dia punya dia punya report salah lah apa semua sampai menyebabkan sama menyaman menyebabkan harga merudu jatuh sebab prestasi syarikat orang tak boleh nak nilai bila tak boleh nak nilai so pemegang-pemegang saham akan malam tadi kita tengok sebedak sebedak kan yang gap down kan daripada harga berapa ke harga berapa dia terjun kan sebab keyakinan pelabur dah tak ada pada syarikat menyebabkan orang melepaskan pegangan then harga drop gila lagi lah sampai ke bawah sekarang ni daripada harga RM3 sampai sekarang harga berapa sen je? berapa sen sekarang? 32 sen isu dia adalah isu QR so menunjukkan apa? menunjukkan QR ni adalah sebahagian daripada daripada literasi syarikat. Apa dah? So dia sentimen yang yang apa? Kan? Sebab dia sekarang ni macam ni kena faham eh. Catalyst ni dia mempengaruhi emosi trader, emosi investor secara keseluruhannya. Sebab tu benda ni penting. Jadi kalau kita tak faham emosi trader, emosi market, macam mana kita nak predict benda tu naik ataupun turun. Kalau kita tak alert dengan benda ni Sebab tu kita menjadi Mangsa berada market Kalau based on technical Semata-mata Kita tak faham Emosi trader-trader lain Investor lain Memang kita akan kena Nampak tak Kempentingan Katalisnya kat mana Sebab Dia mempengaruhi Trader-trader lain Dia market ni Jangan bagi orang panik Orang panik dia terjunah Tu yang Price sampai Menjunam sampai ke Dalam bumi tu Boleh faham Boleh eh? Boleh, situ ada satu soalan. Oh. Eh. Siapa? Alright. Ada so satu itu. soalan, ada satu soalan. Ha. Hmm. Telan dulu, telan dulu. Ya, yeah, ke, okay. tak boleh telan dah. Okey, uh, apa? Uh, saya tak confirm, saya cuma tanyalah eh. Hmm, quarterly report ni tak semestinya contohlah company A tak semestinya Q1 dia Januari tu Mas lah dia boleh buat Feb tu April dia dari segi dia macam ni eh okey dia sebenarnya bila kita terbaik dengan accounting memang dia quarterly quarter by quarter dia nak prestasi syarikat dia akan ukur dari segi quarterly betul betul uh, maksud saya syarikat tu punya penentuan tak semestinya kuartal 1 tu uh, Januari to March. Ataupun tak dia ya? boleh juga dia boleh juga buat uh, February to April, let's say. Dia Atau kalau buat. yang mana listing dia kena follow benda ni. Oh ya ke? Ah, kalau hak sendiri sebab dia macam ni, kalau kita macam macam okey, saya sendiri ada syarikat eh. Saya sendiri ada syarikat Sdn Bhd, dan bila kita buat report pun dia buat by quarterly bila kita uh, suruh account, accountant buat dia buat by quarterly dia tak buat uh, apa Februari ke April ataupun dia tak ambil gitu sebab kita bila kita buat projection pun kita by quarterly contohnya kita nak buat forecast ataupun projection kan forecast dan projection dia tak boleh lari lah ini saya, kalau orang faham, -faham lah tak faham uh, dengar je lah kita akan buat by quarterly okay, quarter, quarter one kita dapat berapa kan Okay, first quarter. Second quarter nanti kita target projection kita, forecast kita berapa? Uh, kita nak, nak, nak uh, orang kata apa? Nak keluarkan figure tu untuk achievable tu, kita kena tengok kepada uh, prestasi. Kata the one? Uh, jadi kalau kita pergi ke Februari tu jadi pelik lah. Jadi bila accountant nak buat tu, Hai, eh, betul tak betul dia ni. Jadi pelik kita kita nak menilai tu, kita nak evaluate uh, itu jadi macam pelik lah. <laughs> Sebab ini dipraktiskan oleh seluruh, uh, orang kata apa, almost seluruh dunia lah. Praktis. Quarter 1, quarter 2, quarter 3. Sebab kalau kita tengok report dalam ekonomi, dalam DV ke dalam mana pun, by quarter, betul tak? Betul. Uh, dia dah sinonim. Bila sebut quarter 1, orang tahu dah, Januari, March. Quarter 2, April, June. Quarter 3, July, September. Betul tak Tuan Akhmar? Orang yang terbabit dengan multi betul. betul. Ah, ha, multi company uh. ni. Ha? Multinational company. Ha, sebab dia ni bukan sembarangan eh, dia dia terbabit dengan multinational company tu. Patutnya oh, dia yang mengajar ni bukan saya. Amboi. Oh, <laughs> Kita syarikat kampung je. <laughs> hmm. Right?